okey tak? Pening. Pening muat? Nak muntah? Ya. Itulah sayang. Sayang makan sambal hitam kuah ajak tu banyak sangat ni. Abang pun makan banyak juga. Abang makan ingat dunia. Sayang makan tak ingat dunia ni. Minum. Minum sikit. Okey. Nak muntah lagi? Sakit kepala je. Ish alam tu. Ya, tak apa. Dia tengah tidur. Ni sayang okey tak? Janganlah abang masuklah kereta. Takkan nak masuk sayang kat luar macam ni? Yalah, nak masuk sekali lah ni. Boleh tak? Abang masuk dulu. Apa? Comelnya. Panggil abang lama tak panggil abang? Main-mainlah main. Panggil awak, saya balik pun nak. Tak apa. Abang balik. Okey.